Jadi, orang yang perlu dibantu ini, yang rasanya mereka dibantu ini, mereka tak akan membawa bendera putih lah. So, itu pasti. Sebab diorang sendiri pun kadang-kadang itu tidak sedar yang mereka ini memerlukan bantuan ataupun sudah melepasi tahap penyakit mental, bukan lagi kesihatan mental yang tidak baik. Dan kita, seorang sekeliling boleh dapat mengesan apabila kita lihat berlaku perubahan dari segi tingkah laku, perubahan dari segi performance orang itu di tempat kerja, di rumah. Contohnya, kalau sebelum ini dia makan sekali, sekarang dah cuba nak makan sendiri, duduk dalam bilik saja, dah tak jaga dia punya penampilan, datang kerja dah mungkin lambat. Sebelum ni tak pernah macam tu. Kalau kalau work from home, sebelum ni buka video, sekarang dah tutup video dia punya tu sentiasa, dan tak banyak lagi interaktif antara rakan sekerja. Jadi kita sendiri dapat melihat perubahan itu. Sebabnya kalau kita tanya, kebanyakannya kita tidak menceritakan yang sebenarnya. Kita tanya, how are you, how do you feel, jawapannya semuanya okey, padahal tidak okey. Tetapi kita boleh sedar dari segi perubahan dia punya fungsi seharian dan tingkah lakunya. Sebab itu kalau kita sebagai majikan di tempat kerja, tolong prihatin kepada perubahan pekerja-pekerja di bawah kita, dan jangan terlalu cepat untuk menghukum, memahamilah terlebih dahulu. Jadi perubahan dari segi skop kerja, perubahan daripada kita punya expectation, itu membuatkan salah satu punca apabila kita tidak mampu untuk menjalankan tanggungjawab yang diberikan. Sebab banyak yang berlaku pengurangan tenaga kerja yang menyebabkan kerja yang patutnya dilakukan oleh 3-4 orang dilakukan oleh seorang. Jadi kita kena ambil kira benda ini. Dan kita lihat juga bukannya bebanan kerja itu sahaja yang menjadi punca, support system bagaimana, rakan sekerjanya bagaimana. Walaupun kita ada mempunyai bos yang strict, yang bos yang tak memahami, tapi kalau rakan sekerja kita okey, hubungan di antara tidak ada orang yang tidak ada orang kata apa pilih kasih, tidak masing-masing menjalankan kerja, itu masih lagi okey. Jadi kita kena lihat faktor-faktor lain. Dinamik di tempat kerja itu penting. Dan kita selalu fikir yang disebabkan oleh duit tak ada, itu betul. Tetapi kita kena tengok daripada faktor pentingnya itu ialah connection tu, hubungan itu yang kita tanpa kita sedar adalah faktor yang menyokong, membantu mengurangkan tekanan. Sebab itulah kerja di rumah sekarang menjadi salah satu penyebab kita semakin tertekan. Kerana apa? Kita tidak ada hubungan sesama rakan sekerja. Kalau dulu kita spend banyak kat mana? Bukan banyak lah, bukan spend banyak kat mana. Kita spend coffee, kita makan bersama, kemudian dekat pantry sama-sama kita membawang tentang bos kita. Tanpa kita sedar, itulah satu proses untuk kita mengurangkan tekanan. Sekarang tak ada. Dan tempat kerja di rumah itu pun kadang-kadang tidak kondusif untuk kita bekerja. Tambah pula diganggu oleh anak, kadang-kadang suami, kalau tak isteri, itulah yang menyebabkan dia punya, sebab kita ambil masa untuk nak adjust dengan perubahan yang berlaku.